Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kali ini lama dah cikgu tak buat soalan-soalan untuk kelas 3 Kali ini cikgu nak teruskan dengan satu uh, topik yang cikgu pilih Dari kelas 3 iaitu garis lurus Topik terakhir untuk tiga 3 okay, Tapi topik ni amat-amat penting kerana nak akan sampai kepada SPM okay, Jadi dia akan masuk sampai SPM Jadi kamu kena belajar betul-betul di sini uh, Dan jika kamu ambil uh, bisa tambahan tahun depan topik ni akan disambung lagi. Jadi untuk pelajar-pelajar uh, yang tak mengambil uh, bentuk -bentuk tambahan di sambung sini sajalah. Okey. <s technical voice> Tapi sampai habis chapter 9 lah. Panjang lagi cerita dia. Okey. Kamu masa tingkatan 2 dulu kamu ada belajar tentang kecerunan garis lurus atau kecerunan di antara dua titik. Dia beritahukan garis, dia beri titik pertama betul ke? Titik kedua dan kamu menggunakan kecerunan di situ Kamu nak tahu kecerunan Kamu gunakan formula Y2 tolak Y1 Bahagi dengan X2 tolak X1 okay, Jadi tuliskan formula kecerunan yang kamu belajar Kita 2 Y2 tolak Y1 Per X2 tolak X1 Kamu akan menggunakannya nanti Tapi bukan hari ini Begitu juga kecerunan boleh didapati Dengan menggunakan formula negatif Pintasan Y perpintasan X. Okay, jadi sini negatif kat sini lah. Ah, okay. okay. itu dua cara mencari kecunaan yang kamu dah belajar dari tingkatan dua. <coughs> Bagaimana pula dengan tingkatan tiga? Tambahannya, jika kamu diberikan persamaan garis lurus, kamu dah banyak kali ber membuat persamaan garis lurus ni. Dari tingkatan satu lagi, kita buat belajar persamaan serentak, Okay? Tapi kita tak pedulikan tentang uh, ada kecerunan ke, apa nilai kecerunan dia. Jadi hari ini kita akan sambung dengan bagaimana kita nak mencari kecerunan daripada persamaan garis lurus. Jadi, <tuh> kalau kamu diberikan contohnya Y sama dengan 3X tambah 5, Tengok bahawa memang pers, memang di subjeknya Y memang kena jadikan subjek Y. Okey? Dah subjek dah Y Kamu terus tengok kepada per kali bagi X Dalam bahasa Inggeris dia panggil coefficient of X Yang kahwin dengan X Apa nilai yang ada dengan X tu? 3 So 3X Per kali bagi X, coefficient of X, 3 So itulah kecerunannya Nilai kecerunan adalah 3 Nilai kecerunan ni berapa? 2 Kecerunan berapa? Ah ha, yang ni adalah negatif 1. Tapi negatif 1 tu kita tak tulis gitu. Negatif 1x. Kalau dia kata y sama dengan x sama 4, kecunan 1. Kalau kata y sama dengan negatif x, maknanya kecunan dia negatif 1. <tuh> itu kalau di mana persamaan-persamaan itu dah dibuat dalam bentuk y sama dengan. Bagaimana pula kalau yang ni belum lagi? Dia belum dia bukan y sahaja. Dia 2y sama dengan 8x sama 6 kamu kena jadikan Y sebagai subjek. Okey. Iaitu nak jadikan Y sebagai subjek, kamu bahagi dua. Bahagi dua di sini, bahagi dua di sini. Biasanya kita bahagi dua tu letak sekaligus. Tapi tidak kali ni. Lebih bagus, kamu pisahkan bahagi dua tu untuk setiap term yang ada di situ. Okey. Dan ringkaskan. 2Y dua dua, potong. 8 bahagi 2 dapat 4X tambah 3. Jadi per kali bagi X ialah 4 Jadi kecerunan Okey, cuba lupa nak beritahu Tanda kecerunan ialah nilai M M kecil eh? Okey, yang itu popular sekali lah Jadi kecerunan di sini ialah 4 Sini, kamu bahagi 3, bahagi 3, bahagi 3 Jadi kita dapat Y sama dengan negatif Negatif X per 3 tambah 6 Kalau di sini negatif 1 kecerunan dia di sini Negatif satu per tiga. Kalau yang ini, kamu bahagi dulu dengan negatif empat supaya subjek tu jadi y. Jadi bahagi negatif empat, bahagi negatif empat dan kita akan jadi y sama dengan negatif bahagi negatif tu akan dapat positif, dua bahagi empat akan dapat satu per dua iaitu x per dua. Macam tu. Tapi cikgu sendiri lebih suka menulis dalam bentuk satu per dua x tolak 4 per 5. Sini sebab positif bahagi negatif akan okay, dapat negatif. Negatif 4 per 5. Jadi cikgu skut tulis macam ni. Jadi nilai kecerunan di sini ialah 1 per 2. Okey, jadi itu, itu saja untuk soalan nombor 1. Okay, seterusnya, soalan nombor 2. <coughs> Nyatakan nilai K dan nilai H bagi setiap gar, graf garis lurus yang diberi. Okay, pertamanya, kamu biasa berjumpa dengan persamaan. Contohnya, Y sama dengan 3X tambah 7. Y sama dengan negatif 2X tambah 3 dan seterusnya. Jadi, untuk pengetahuan kamu juga, jika kita ada persamaan yang selari dengan paksi X, paksi X macam ni, selari paksi X tu maksudnya dia, kalau kita buat garisan itu dia di atas atau di bawah garisan tersebut dan garisan tersebut tidak akan menyentuh paksi X. Jadi persamaan itu tidaklah dalam bentuk Y sama dengan 3X tambah 7 atau yang dinamakan sebagai Y sama dengan MX tambah C. Okay? Jadi dia persamaan macam tu cuma dalam bentuk kalau bentuk garis lurus macam ni Persamaan yang cuma Y sama dengan apa? Y sama dengan apa? Apa tu ialah nombor saja, Okey? Begitu juga kalau dalam bentuk macam ni Persamaan dia tu kalau Tapi dengan syarat dia beritahu bahawa garisan itu Selari dengan paksi X Persamaan dia cuma X sama dengan berapa? X sama dengan berapa? Okey? Jadi yang pertama ini Okey, jadi lebih tepat lagi Apakah persamaan ini? Ditanya K itu berapa? Tapi cikgu jawab persamaan dulu. Persamaan yang macam ini ialah Y sama dengan 4. Persamaan macam ini Y sama dengan negatif 2. Jadi, kamu akan berjumpa nanti garis garis lurus macam ini. Persamaan itu, perasaan itu setiap satunya adalah Y sama dengan nombor sahaja. Okey? Jadi dalam kes ini, K sama dengan 4. Oleh itu, K sama dengan 4 H sama dengan negatif 2 macam tu saja okay? Jadi cikgu ulang balik Bahawa jika kamu jumpa persamaan Garis lurus yang tegak macam ini Selari dengan paksi X Persamaannya adalah Y sama dengan Nombor Apa pun nombor yang yang ada dekat sini lah okay? Dalam kes ni Y sama dengan 4 Y sama dengan negatif 2 Juga jika garis lurus itu selari dengan paksi Y. Jadi persamaan dia tu adalah X sama dengan apa sahaja. Dalam kes ini, X sama dengan negatif 3 dan X sama dengan 4. Oleh itu, C sama dengan negatif 3 dan H sama dengan 4. Okay. Alright. Nanti kita jumpa lagi untuk latihan-latihan lain. Assalamualaikum warahmatullahi